Ustaz Dasuk Kazim Elias untuk menyampaikan uh, kuliah perdana maghribnya dengan tajuk Kehidupan Orang-orang Yang Mencintai Kematian. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilqail. A'udzubillahiminasyaitanirrajim walain yuakhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Terima kasih Tuan Pengacara Majlis yang dimuliakan Tuan Pengurusi dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid, pegawai-pegawai masjid, tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala إذا مات أحدكم فإنه يعرض عليها مقعده بالغداة والعشي. فإن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة. وإن كان من أهل النار فمن أهل النار. حديث صحيح من النبي صلى الله عليه وسلم. Diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Beliau adalah anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Mak dia bernama Zainab binti Maz'un. Dan Abdullah bin Umar ini memeluk agama Islam awal lagi sejak daripada usia kanak-kanak lagi dan bermula menyertai peperangan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di dalam peperangan khandak. Mula-mula nak masuk dalam peperangan Uhud umur dia 14 tahun. Maka Nabi kata tangguh dulu. Budak muda eh? masuk peperangan khandak, umur dia lebih 14 tahun. Maka dia pun mula menyertai peperangan setiap kali bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Umar ni tuan-tuan orang yang sangat berpegang teguh dengan asar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi buat, tempat mana, di mana, semua dia ulang balik dia buat. Kalau Nabi pernah singgah tempat tu, kalau dia berjalan dia akan singgah. Kalau orang tanya dia buat siapa kau singgah sini, Nabi pernah singgah di sini. Kenapa kau buat yang ni sebab Nabi pernah buat yang ni. Kenapa kau pergi sini sebab Nabi pernah duduk di sini. Ini nama dia Abdullah bin Umar. Dia meriwayatkan lebih daripada 1,600 hadis Dan dia adalah termasuk sahabat yang fiqah. Yang faqih di dalam bidang ilmu fiqah. Dan Abdullah bin Umar meninggal pada usia 84 tahun. Baik, kata Abdullah bin Umar. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda: "Idza mata ahadukum fa innahu yu'radu alaihi maq'adahu bil ghadati wal 'ashi." Sesungguhnya apabila seseorang daripada kamu mati, idza mata ahadukum bila mati seseorang daripada kamu fa innahu yu'radu maka sesungguhnya akan ditunjukkan kepada dia maq'adahu tempat tinggalnya bil ghadah wal ashi pada waktu pagi dan pada waktu petang kata nabi sallallahu alaihi wasallam bila mati saja kita Allah taala akan tunjukkan pada kita maq'ad maq'ad maknanya tempat duduk yang tuan-tuan sekarang duduk ni nama dia maq'ad kalau tempat duduk dia, maka adahu tempat duduk dia. Kalau tempat duduk kita, ha. jadi tempat duduk ni dipanggil sebagai maka'at. Kata Nabi, bila mati kita, akan ditunjukkan tempat duduk kita. Tempat tinggal kita. Tempat tinggal di mana? Di akhirat. Bila setiap hari, pagi sekali, petang sekali. Di mana ditunjukkan ketika berada di dalam kubur? Dalam kubur pagi dan petang ditunjukkan mana rumah kita sama ada dalam syurga atau dalam neraka. Subhanallah. Maka kata Nabi, kana min ahlil jannah, fa'in ahlil jannah. Maka kalau ditunjukkan pada dia tempat dia dalam syurga, maka dia ahli syurga wa in kana min ahli dan kalau dia adalah ahli neraka famin ahli annar maka dia adalah ahli neraka. Tuan-tuan yang saya muliakan, hadis yang kita baca ni adalah hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam satu perkara yang akan menimpa kita yang wajib kita jumpa yang pasti kita jumpa. Tapi sayang tuan-tuan, benda yang pasti kita jumpa, orang tak buat persiapan tapi benda yang belum tentu kita jumpa, yang tu yang orang sibuk buat persiapan. Berapa banyak orang yang tak sempat jumpa besok. Tapi persiapan dia untuk tahun depan dah buat. Ada orang yang nak buat persiapan untuk perkahwinan makan masa setahun. Setahun ambil masa untuk buat persiapan kahwin. Kat, kemah, balai, dewan, pelamin, konsep, makanan, jemputan, setahun. Setahun dia buat persiapan untuk buat majlis perkahwinan. Yang belum tentu dia sempat sampai. Dan suka saya sebut satu perkataan. Yang nak menggambarkan pernikahan pada zaman sekarang. Orang sekarang bersedia untuk jadi pengantin. Tetapi belum bersedia ramai untuk jadi suami isteri. Untuk majlis perkahwinan, sedia lah. Duit, tetamu, jemputan, konsep. Semua dah ready lah. Tapi yang dia belum ready ialah nak jadi suami. Yang belum bersedia ialah nak jadi isteri. Sedangkan nak jadi kahwin itu sehari saja. Yang nak jadi suami isteri ini tak tahu berapa puluh tahun. Yang berapa puluh tahun tak bersedia yang bersedia hanya untuk sehari. Nah, ini penyakit kita sekarang. Bandingan dia, yang mati ni bila-bila masa boleh berlaku. Yang tu tak buat persiapan. Yang dia buat persiapan ialah benda yang dia nak tinggal dalam dunia. Tonton cuba tengok persiapan-persiapan yang kita buat di dalam di dalam dunia. Ni macam kita sekarang ni tak lama lagi ada negeri yang nak buat pilihan raya. Mesyuarat berapa puluh kali? nak tentu calon berpuluh kali nak buat oh macam-macam tentu -macam. padahal berapa ramai yang jadi wakil rakyat lepas-lepas jadi wakil rakyat mati belum sempat bertanding mati dah begitulah bandingannya ni tak lama lagi nak main bola sepak pula malam ni main bola tak lama lagi main bola pula kemarin heboh Indonesia lawan dengan Argentina Persiapan nak main bola, training pukul bawah. Daripada pagi sampai malam, malam sambung lagi. Pagi malam, Pak apa? Nak fit badan tu. Kita kadang-kadang untuk dunia ni bersungguh-sungguh. Tak lama lagi datang pula bulan 8. Apa persiapan dia? Menyambut kemerdekaan. Start bulan 7, dia mula. Dia mula berlatih, berkawak, buat perarakan, lintah langsung, lintah hormat semua. Bersungguh-sungguh betul. Ada orang yang itu satu bab. Untuk diri dia pula. Bila dengar cerita perut dah naik, badan dah boroi, kena masuk gym angkat besi. Angkat besi siang malam, pagi petang, siang malam, pagi petang. Letaklah berapa kilo pun, angkat. Telur berapa puluh biji, telan. Pil, vitamin, suplemen, telan. Janji badan slim. Janji badan berketui. Bersungguh-sungguh. Lepas dua bulan tak pergi gym, kembung balik badan dia. Habis saja perarakan, sampah je banyak tepi jalan. Habis saja pertandingan bola sepak, Stadium pun tak ada apa, balik rumah masing-masing tak ada apa. Menjerit dapat letih, kena kalah pula lagi penat. Tetapi persiapan yang sangat penting yang Nabi kata, siapa yang paling cerdik, orang itulah dia. Apa dia? Mengingati mati yang tu orang tak buat persiapan. Jarang orang buat persiapan untuk menghadapi kematian. Masya-Allah. Tuan-tuan yang saya muliakan, Adakah kita nak mengingati kematian ini kena duduk di masjid sandal kat dinding berzikir rumah jual televisyen bakar kereta humban la lombong ada isteri cerai puasa siang malam pergi petang bukan nabi tak kata macam tu malah Allah pun tak kata macam tu Allah Taala sebut dalam Quran Wallab ta'rifima ataakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya carilah kamu bahagian kamu di akhirat tetapi jangan lupa bahagian kamu di dunia Allah pesan tu cari yang akhirat dulu tapi jangan lupa bahagian dunia baik ada pula yang kata ustaz kita 50 akhirat 50 dunia sama banyak Ustaz. Seimbang. Seimbang Ustaz. Dunia dengan akhirat kena seimbang. Tak betul. Tak betul. Akhirat kena lebih. Ni nama dia gelas. Tuan-tuan nak baca kopi dalam gelas ni. Kopi sama banyak dengan susu kan? Gula sama banyak dengan kopi kan? Tuan-tuan masak gulai. Gulai. Santan tu sama banyak dengan garam kan? Eh, hey, kena seimbang lah Ustaz. Garam satu kilo, santan satu kilo, ikan satu kilo, cili pun satu kilo. Barulah seimbang Ustaz. Dunia lima puluh, akhirat lima puluh. Angkat telanlah gulai yang buat daripada cili satu kilo, garam sekilo, santan sekilo. Tapi telan kau. Kita membaca kopi kopi susu banyak mana susu banyak mana gula banyak mana kopi banyak mana air panas ustaz air panas satu gelas kopi satu gelas susu satu gelas gula satu gelas hang telah lah kemudian muntah maka kita mengambil sesuatu mengikut kadar garam kita tak bubuh sekilo kita bubuh secubit rasa kasih sayang. Kita tak bubuh ada setengah orang kena bubuh ajina motor. Tak ada orang bubuh ajina motor 4 kilo pun kan. Bila dia masak daging 4 kilo, tak ada. Maknanya dia mengambil hanya pada kesesuaian dunia, benda yang tak ada apa-apa, ambil sikit untuk kamu hidup. Yang kamu kena lebihkan apa? Nun akhirat. Itu yang dinamakan seimbang. Seimbang bukan maknanya 50 50, tidak. Okey, dunia yang kita ambil tadi untuk apa? Untuk engkau beli akhirat. Awak kerja? Ya, saya kerja, Ustaz. Kerja apa? Cikgu sekolah. Bagus. Gunakan cikgu sekolah untuk membeli akhirat. Niat ikhlas kerana Allah. Orang bagi gaji ambil mengajar budak-budak pahala berpanjangan alhamdulillah kerja jangan ponteng kerja jangan tuang bila dapat duit bayar zakat bila dapat gaji bersedekah gunakan berkhidmat sebagai cikgu 34 tahun untuk akhirat silakan awak buat apa saya kerja driver Grab ustaz bagus Buat kerja elok-elok, jangan tipu, jangan cekik orang, jangan dicekik. Elok-elok bekerja, semayang jangan tinggai, puasa jangan lupa, ada duit pergi haji. Dan gunakan duit yang awak dapat untuk nafkah anak isteri. Gunakan duit yang awak dapat bantu mak bapak. Gunakan duit yang awak dapat infak pada jalan Allah. Jangan langsung kau tak ambil berat tentang akhirat. Yang ni yang dikatakan dunia Orang yang cerdik ialah Orang yang bekerja di dalam dunia Tapi dia du ingat pada mati Bila dia ingat pada mati Dia tak rasuah Bila dia ingat pada mati Dia tak akan tinggalkan semayang Bila dia ingat akan mati Dia tak akan ambil benda haram saya apa? Pasal dia adalah orang yang cerdik Baik tuan-tuan yang saya hormati Yang pertama Kematian adalah pasti kerana setiap yang bernyawa pasti akan merasai kematian. Kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Di mana? Di mana mati? Surah Tauhah ayat 55. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah kamu dijadikan ke dalam tanah kamu akan dimasukkan. Dan daripada tanah kamu akan dikeluarkan. Tutup buku. Tutup buku. Mati, hidup, tanah. Jadi kalau ada orang mendakwa bahawa dia duduk di stesen angkasa selepas lima tahun. Kalau dia mati macam mana? Ulang balik. Ada orang mendakwa dia tinggal di stesen angkasa lepas 5 tahun 2 tahun 10 bulan 6 bulan Baik Mati di mana-mana pun mati bukan? Ya Tapi Allah Ta'ala sebut Mati kamu di bumi Tanam pun di bumi Kalaulah stesen angkasa itu meletup Mayat mereka dikebumikan di mana? Kalaulah mereka mati waktu duduk di bulan Macam Kena kaji balik tuan-tuan. Betul tak betul adanya stesen angkasa lepas. Kena kaji balik betul tak betul adanya manusia pergi ke bulan. Sebab dah bercanggah dengan Quran. Antara orang yang mendakwa dia pergi ke bulan. Dengan naya Al-Quran. Mana yang tuan-tuan percaya? Antara orang yang mendakwa. Saya baru balik pada bulan. Dengan Al-Quran. Mana yang tuan-tuan percaya? Wajib Quran. Dan hari ini ada orang kata kita pergi bulan. Nak pergi planet Mareh pula. Buatnya dia mati di planet Mareh. Lapan orang tu. Di mana dia pun nak dikebumikan? Di planet Mareh. Maknanya dah bercanggah dengan Quran. Allah Ta'ala kata. Kamu dikebumikan di sini. Bukan tempat lain. MasyaAllah tuan-tuan. Senang nak menjawab teori. Al-Quran dapat memberikan jawapan dia. Ustaz. Ya. Sekarang orang perempuan tidak lagi perlu berkahwin sebab mereka boleh dapat anak melalui proses klon. Contoh, ambil benih dia, proses masuk dalam rahim sendiri, mengandung dan akan keluar mukanya muka macam mak dia, nama dia klon. Jadi tak perlukan lelaki-lelaki, tak perlukan lagi suami. Mereka boleh dapat anak yang diambil daripada benih perempuan itu sendiri tanpa perlu melalui persetubuhan laki-laki. Ini teknologi sains, Ustaz. Maka orang berkata, wow, bravo, oh yeah, awesome. Jawapan dia sangat-sangat bercanggah. Allah Ta'ala sebut, manusia ni jadi, min nutfatin amsyajin nabtalihi sami'an am basira. Jadinya manusia ni daripada benih yang terpancar, laki-laki dan perempuan. Jadi tuan-tuan, apa jua yang orang kata, sandaran kita ialah Al-Quran. Cukup. Ada pula agama yang baru nama dia agama Scientology. Ni agama yang baru. Apa dia pahaman Scientology? Salah satunya ialah manusia yang mati boleh dihidupkan semula. Maka mayat orang yang Scientologist akan disimpan. Dan mereka yakin satu hari mayat ini akan hidup. Dan mereka berupaya menghidupkan mayat. Tuan-tuan yang saya muliakan. Allah Ta'ala kata mati adalah mati. Habis tutup buku. Melainkan kalau nantilah Dajjal datang gemaknya. Baik. Dan tidak ada siapa yang tidak merasai kematian. Kita sekarang ini semuanya hidup berpasang-pasangan. Wa khalaqnakum azwaja. Tinggi pasangan dia rendah, gemuk pasangan dia kurus, hitam pasangan dia putih. Mati pasangan dia hidup, hidup pasangan dia mati. Kita sekarang ni semua dah bertunang. Bertunang dengan apa? Mati. Cuma tak perasan bila nak dinikahkan. Bila tarikh ijab dan kabul, akad dan kabul. Bila tarikh dikebumikan kita tak tahu. Dah bertunang ni. Bertunang dengan apa ustaz? Dengan mati. Bila akan akan adanya ijab kabulnya ustaz? Wallahu alam. Siapa na'iq qadinya ustaz? Malaikat maut. Di mana tempat kendurinya ustaz? Dalam kubur. Siapa tetamu yang akan makan kenduri nanti ustaz? Ulat. Apa jamuannya nanti ustaz? Daging kita, tulang kita. Yang kita duk kata kita ni segak, cantik, lawa semua dalam kubur tak cantik dah. Tunggulah masa sehari, tunggulah masa dua hari, perut membesar, muka membengkak, mata terkeluar. Sampai satu hari perut pecah, meletup, keluar segala ulat. Itulah kesudahan kita. Yang tinggal hanyalah tengkorak, rangka sampai puluh-puluh tahun rangka pun tak jumpa dah dan kata dia lagi tidak ada yang kekal di dalam alam buana ini melainkan Allah Subhanahu wa taala dan adalah saat kematian itu digambarkan kesudahannya sama ada syurga dan neraka apa pentingnya mati dalam hadis ni dia sebut nak tahu ahli syurga nak tahu ahli neraka yang mati itu. Yang mati itu merasai. Macam kita ni Ustaz yang hidup, yang belum mati. Kita tengok orang mati. Kita boleh tahu ke Ustaz? Dia ahli syurga ke? Dia ahli neraka Ustaz? Macam kita ni Ustaz boleh tahu ke? Tuan-tuan yang saya muliakan. Semua daripada kita ada pengalaman. Ni adik kita baju biru. Dah sunat belum? Belum. Sunat dah? Belum sunat lagi. Abang sebelah sunat dah? Tanya pada dia. Pengalaman bersunat? Bro. Bersunat macam mana? Hu. Oh. Bunyi hu dulu. Sakit tak sakit tak tahu. Hu dulu. Lepas bersunat rasa macam mana? Oh rasa seronok. Lah. Boleh ngorak orang perempuan nak menikah. Masa bersunat apa kau rasa? Ui. Uh, oh, oh, oh. oh, nampak. Kita tengok abang kita bersunat kita tengok. Lepas tu kita tanya dia abang. Macam mana rasa bersunat? Pedih, macam kerengga gigit je. Oh, okey ah, okey lah. Kita pun tengok abang kita. Wah, dah besar sekarang. Tak lama lepas itu kita pula bersunat. Oh, ini rupanya bersunat. Tak lama selepas itu, tiba-tiba kita tengok abang kita panggil kita dengan suara yang lain. Oi, Aiman. Aiman. Kita ingat siapa dia? Lah, rupanya abang kita. Suara dia besar, garau-garau. Kenapa abang mak suara lain mak? Itu tandanya sudah akil balik. Lah, suaranya besar. Misai dah ada. Halkom dah keluar. Janggut pun dah tumbuh. Bang, macam mana rasa akhir balik bang? <laughs> Ui, suara besar. Tak lama lepas itu, adik dia pula. Lagi besar suara pada abang. Abang, lagi besar pada abang tadi nanti. Oh begini rupanya akil balik. Tak lama lepas itu, abang kita pun tuan-tuan, pengalaman dia convocation. Pakai topi sengit. Kita pun merasa pakai topi sengit lepas itu. Abang kita bawa balik rumah kereta pertama. King. Masa tu kita sekolah menengah. Abang bawa balik King. Dengan bangganya bawa balik Myvi. Masya Allah. Tak lama lepas tu kita pun kerja. Kita pun pakai King. Tak lama lepas tu abang tukar H. Kita pun tukar Honda. Tak lama lepas tu abang merasa macam mana bertunang. Dan berkahwin. Kita pun ikut macam inilah pengalaman berkahwin. Abang kita dapat anak, pengalaman kita pun abang dapat anak, kita pun dapat anak. Tak lama lepas itu kita bye-bye abang dekat tabung haji. Abang bye-bye selamat mengerjakan haji. Tak lama lepas itu kita pun merasai pengalaman mengerjakan haji. Ada satu lagi pengalaman yang belum kita jumpa. Pengalaman mati. Segala pengalaman lain boleh cerita. Pengalaman buat haji boleh cerita, pengalaman naik kapal terbang boleh cerita, pengalaman perang boleh cerita, pengalaman kena colik boleh cerita, pengalaman hijrah boleh cerita. Tetapi pengalaman mati tak ada siapa boleh cerita. Tuan-tuan boleh buat forum tulis sini, forum pengalaman mati. Yang datang semua mayat. Arwah Haji Dolah, arwah Haji Bidin, arwah Haji Mat, moderator, arwah Ustaz Lah. Ya, macam mana Haji Dolah, pengalaman pertama dalam kubur. Saya mati tahun 78. Ada tak? Tak ada. Yang lain boleh kongsi. Pengalaman lain boleh kongsi. Pengalaman mati tanggung seorang-seorang pengalaman mati tanggung seorang-seorang. Dan hari ini kita boleh tengok macam mana mayat. Dan satu hari orang pula tengok mayat kita. Baik. Waktu inilah Nabi sebut kepada kita. Nabi kata man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Wa man liqa Allah kariha liqa'ah. Siapa-siapa yang suka berjumpa dengan Allah, Allah suka jumpa dengan dia. Dan siapa-siapa yang benci berjumpa dengan Allah, Allah pun benci jumpa dia. Masya Allah. Ulang balik. Nabi kata apa? Siapa yang suka berjumpa dengan Allah, Allah suka jumpa dia. Siapa yang benci berjumpa dengan Allah, Allah benci jumpa dengan dia. Tuan-tuan yang saya muliakan, adakah kita kena minta mati? Ya Allah, nak mati. Ya Allah, nak mati. Adakah kita nak pergi Mekah tak payah bawa baju? Beg. Haji Nak pergi haji tak payah bawa beg ke? Seles bingang. Saya pergi ke sana untuk mati. Saya bercita-cita mati depan Kaabah. Balik-balik tak mati. Beranak empat beg buat balik sini. Bentar. Bercicit beg dia. Tak mati-mati pula. Bukan maknanya siapa suka jumpa Allah, dia nak mati. Bukan. Maksud hadis ini ialah ketika dia berada di ambang sakaratul maut. Dan pada waktu itu hidung kau jatuh. Telinga kau jatuh. Ini tanda-tanda nak mati. Akak-akak yang pegang handphone tu boleh buka kamera. Pusing gambar sendiri. Tengok hidung jatuh ke belum? Hidung terpacak lagi tak apa. Tanda-tanda nak mati tu. Kita tengok orang sakit. Kita ziarah orang. Nazak Hidung jatuh dah Telinga jatuh dah Orang yang pengalaman Dia panggil anak-anak Jangan tinggalah Mak opak korang ni Mak ni jangan tinggal eh? Jangan pergi mana-mana pula Tunggulah Itu tandanya nak mati Yang kedua Tanda nak mati Sakit teruk uh, uh, Dia um, Seminggu sakitnya Makan tidak apa tidak ada nganga. Hari ke-8 celik mata. Ai. Abang, mak dah sedar. Alhamdulillah. Ambil air tuang. Satu jang bagi kat mak tu. Mati pula dah lemah ni. Janganlah kau tuang dengan jang-jang tu. Kau bagilah straw dia minum. Sakit teruk, tiba-tiba sembuh. Sakit dah, koma tak sedar dah. Tiba-tiba boleh jaga. Jaga-jaga. Allah bagi sekejap je ya, sehari. Sehari Allah Ta'ala bagi kat dia. Kok-kok nak minta maaf. Kok-kok nak wasiat. Kok-kok anak-anak nak minta ampun. Selepas itu tuan-tuan tengok kebanyakan dia. Semua inna wa inna ilahi rajun. Jadi ingat duk seronok sangat bila mak kita seminggu koma tiba-tiba sedar. Padahal doktor kata dah tak ada harapan. Oksigen 10%. Apa lagi harapan? Segala organ dah habis. Out. Kuman merebak satu badan. Tiba-tiba mak cakap. Ai. Bukan minta nak mati pula. Bukan. Tapi itulah kebiasaannya. Baik. Selepas itu awak tengok. Awak tengok masa dia nak mati macam mana rupa dia. Kerana pada masa itu didatangkan kepada dia malaikat. Didatangkan kepada dia ditunjukkan oleh Allah rumah dia dalam syurga. Waktu dia nak mati. Maka dia seolah-olah nak ambil benda yang dia nampak. Seolah-olah dia nak pegang. Dan wajah dia tersenyum. Seronoknya dia, seronoknya, seronoknya tempat yang sangat menyeronokkan. Wajah dia tersenyum, dia gembira, dia ketawa, dia seronok. Maka itulah tanda dia dia seronok berjumpa dengan Allah, maka Allah pun seronok jumpa dengan dia. Tapi kalau ketika sakaratul maut bila ditunjukkan tempat dia dalam neraka dia geleng kepala, dia tak mau, dia melompat, dia menjerit. Dia ramah tangan sana, dia ramah sini, terangkat punggung dia, terangkat perut dia, kadang-kadang sampai terkencing dia. Kadang-kadang sampai terberak waktu malaikat cabut nyawa dia. Dia gelisah, terbeliak mata dia, tenganga mulut dia. Maknanya dia benci nak berjumpa dengan Allah. Maka Allah pun benci berjumpa dengan dia dua keadaan ini saya tuan-tuan. Sekarang kita boleh tengok orang yang mati keadaan dia A atau keadaan dia B. Satu hari nanti orang pula akan tengok keadaan kita A atau B. Sebab itu kita boleh merancang kematian kita. Bukan merancang tarikh, bukan merancang bila, bukan merancang di mana kita merancang supaya mati kita husnul khatimah. Macam mana kita buat perancangan betul-betul berapa jam kita angkat besi supaya badan ada six pack. Supaya kita menang main bola, training siang malam supaya bila ambil penalti gol, supaya bila ambil side kick gol, bila buat tenangan jauh gol. Kita boleh rancang supaya perbarisan kita kemas Naik kapal terbang buat pertunjukan lima jadi kemas. Kita rancang akhirnya berjaya. Kenapa tidak merancang supaya mati kita menjadi baik? Sedangkan inilah yang kekal abadi. Sebab itu tuan-tuan yang saya muliakan. Ada seorang yang bernama Sa'id bin Al-Musayyib. Sa'id Al-Musayyib ni tuan-tuan. Dia sakit dan dia hampir kepada kematian. Sakit. Dia orang sakit. Dan anak dia pun tahu bapa dia ni nak mati dah. Maka anak tadi ni anak perempuan dia menangis. Dia kata pada anak dia, "Wahai oh anakku, Janganlah kamu menangis. Kerana aku semayang di Masjid Nabawi dan tidak pernah tinggal takbir yang pertama bersama imam di Masjid Nabawi selama 40 tahun. Tak payahlah menangis. Alhamdulillah. Dia kata dekat anak dia, tak payahlah engkau menangis. Aku ni semayang dalam masjid Nabawi 40 tahun. Tidak pernah ketinggalan takbir yang pertama bersama imam. Tak payahlah kau nangis. Subhanallah. Tuan-tuan bayangkan 40 tahun semayang setiap waktu. Tak pernah miss takbir yang pertama. Apa yang dia buat persiapan untuk mati. Kita pula tiap-tiap hari terpis bukan kata takbir yang pertama takbir Allah sekali pun miss sampai sampai tu imam tahiyat ada yang langsung miss dia hanya datang hari jumaat saja ada yang miss hari jumaat sibuk bawa isteri pergi ke Aion. abang hari ni kita lunch dekat luar jom Hari Jumaat tuan-tuan makan daging steak. Orang sembahyang Jumaat dia dengan isteri dia makan steak. Makan es krim. Kemudian, ya Allah masukkanlah aku dalam syurga. Orang lain datang sembahyang subuh lima setengah. Dia bangun lapan setengah. Ya Allah masuklah aku dalam syurga. Orang lain setiap waktu semayang subuh berjemaah. Dia pula langsung tak pernah subuh. Kemudian ya Allah. Jauhkanlah aku daripada api neraka. Macam mana tuan-tuan. Kalau kita yakin kepada kematian. Sepatutnya persiapan kita tu lebih. Adik. Tingkatan berapa? Tingkatan tiga. SPM bila? Lagi dua tahun. Tiga tahun. SPM selalu bulan berapa? Tak tahu. Harap-harap tak ada SPM lah. Eh hey, anak kita, anak SPM tahu ni. Tuition berapa kali seminggu? Tuition berapa kali? Koko nak dapat 9A, sebelah A, koko nak dapat hadiah Y3 suku. Hari ni kalau dapat sebelah A dapat hadiah Yamaha Y3 suku. Maka cuba tonton tengok anak kita ambil SPM. Tuition. Online tuition. Tak cukup offline. Online lagi. Yang di sekolah tu cikgu dah pakar lah. Oi, belum cukup. Pusat tuition. Sepanjang jalan tu tonton tak tengok tu. Eh tu bagus pusat tuition tu kami telah memintarkan lebih memintar lebih bagus tu MC apa kena nama online dia tu hebat itu. lagi cikgu bagi latih tubi kursus minggu lepas SPM lagi 6 bulan 7 bulan kursus persiapan SPM teknik menjawab soalan tahun lepas yang mati ada kau pergi tuition ada buat kelas tambahan persiapan untuk mati. Tidur lena. Langsung tak ada tambahan. Semayang tambahan tak ada. Tak ada. Saya betul-betul lima. Ustaz. Puasa tambahan tak ada. Puasa sunat ada. Hari ni saya nampak tuan-tuan ada meja, ada kerusi di luar. Meja apa tu tuan? Untuk orang Berbuka puasa. Sempena satu Zulhijjah, dua Zulhijjah, sampai sembilan Zulhijjah. Oh ada puasa ni? Ada puasa ni? Dia tanya. Aku ingatkan puasa Ramadan saja. Puasa Ramadan tu yang rukun. Yang sekarang ni, satu sampai sembilan ni, nak sampai kepada sepuluh. Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Wal-fajr walayalin ashr surah al fajr demi waktu siang demi waktu fajar demi waktu subuh demi waktu yang mengoyakkan malam apa dia makna fajar fajar maknanya koyak mengoyakkan malam rapat bila dia koyak jadi siang nampak cahaya maka dia dipanggil fajar orang kita panggil subuh orang panggil kita orang kita bagi siang dalam Quran sebut wal fajr mari belah orang utara dia panggil pajeri nenah astaghfirullahalazim dia letak pada nenah belah dah kui pajeri belah dah kuah fajri walayalin ashr dan malam yang sepuluh. Demi siang dan malam yang sepuluh. Ulama-ulama bincang. Apa dia siang? Apa dia malam yang sepuluh? Maka mereka sepakat mengatakan bahawa Jumhur mengatakan bahawa Sepuluh siang ialah Satu sampai sepuluh Zulhijjah Siang yang paling istimewa di sisi Allah satu sampai sepuluh Zulhijjah. Malam yang paling istimewa di sisi Allah sepuluh malam yang terakhir di bulan Ramadan. Saya ulang balik. Kalau orang tanya kita, siang mana yang paling baik di sisi Allah? Siang satu sampai sepuluh Zulhijjah. Sekarang. Malam mana yang paling baik di sisi Allah? Sepuluh malam terakhir di bulan Ramadan. Ustaz, siang yang sepuluh terbaik saya nak buat apa? Puasa sunat 1 sampai 9. Hari 10 ke hari raya kau buat korban? Ustaz, 1 sampai 10 apa yang patut saya buat yang terbaik? Awak berkorban? Ya. Simpan misai. Simpan janggut. Jangan gunting. Simpan kuku, jangan potong. Sampailah hari awak berkorban nanti baru awak buang. Ustaz, saya tak korban. Takkan saya nak simpan misel. Ustaz? Awak nampak itu tabung? Ada tiga empat tabung. Awak sedekah. Amalan yang sangat baik. Zulhijjah sedekah. Ustaz, saya tak ada duit nak sedekah Ustaz. Kalau gitu, awak bangun semayang malam. Sepuluh hari ni bangun semayang malam. Ustaz, saya kalau tidur, tidur mati Ustaz. Kalau begitu... ...awak banyakkan bertaubat dan beristighfar... ...sepuluh hari ini. Ustaz, saya tak ada dosa Ustaz. Kepala otak engkau. Ada je jawapan. Orang cakap A, kau cakap B. Orang cakap B, kau cakap C. Buat... ...intuition untuk mati. Anak kita... ...mencari cikgu pakar... ...untuk matematik tambahan. Anak kita mencari cikgu yang pakar untuk sains. Kenapa kita tidak mencari murabi yang pakar yang nak membimbing kita supaya mati kita selamat? Padahal berapa banyak orang di sini yang SPM dia ada ke tak ada rezeki sama? Contoh cuba tengok Bill Gates tak ada SPM kaya. Kalaulah kata pi sekolah ni nak kaya. Steve Jobs kaya. Ronaldo pun kaya. Tak ada SPM pun. Messi kaya elok. Yang paling kaya Harry Maguire. Elok aja tuan-tuan. Jangan kira kita pergi sekolah untuk cari rezeki. Kita pergi sekolah untuk tuntut ilmu, tapi rezeki atas usaha. Begitulah tuan-tuan bandingan. Nak dapat ilmu yang bagus, kena cari guru yang bagus. Nak dapat kematian yang baik, kenalah berkawan dengan orang baik. Akak-akak yang belum kahwin. Carilah suami yang baik, yang boleh bimbing. Bukan cari suami yang dulu kita pakai jubah, lepas-lepas kahwin pakai skirt. Abang-abang, kita dah kahwin. Carilah jodoh yang baik untuk anak-anak. Supaya dia boleh bimbing anak kita mati dalam baik. Saya jumpa tuan-tuan satu mak. Dia minta saya ni buat air penawar. Orang kita ni tak habis-habis air penawar. Air pelembut hati. Saya tanya apa masalah? Saya tak ada masalah Ustaz. Masalahnya anak saya. Laki-laki perempuan. Kahwin dah. Dah. So, apa masalah? Isak vape. Siapa? Anak. Mana dia belajar isak vape? Suami dia. Dua-dua suami isteri balik ke rumah. Vape pun tak. Oi. Saya kata, eh Tak lama lagi makcik pula vape. Pelik oh, tentang hari ni. Mak bapak tak rasa apa lah. Mengkahwinkan anak dengan orang tak ada jenis. Apa rasa tuan-tuan? Anak kita isap dadah sebab suami dia penagih dadah. Suami isteri isap dadah depan anak yang umur 2 tahun. Agak-agak anak tu umur 4 tahun isap apa tuan-tuan? Kita hanya memikirkan untuk dunia. Tapi kita tak pernah fikir dengan siapa yang kau patut berkawan. Yang patut kau kahwin supaya mati kau nanti ada selamat. Sebab Allah dah sebut dalam Quran ku anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kamu dan jaga anak kamu, keluarga kamu daripada api neraka. Ada seorang ulama tuan-tuan nama dia Al-A'mash. Al-A'mash Sulaiman bin Mahran. Begitu juga dia ketika dia nak mati. Bila dia nak mati, biasa yang sedih kuat siapa dia? Anak dia. Anak perempuan. Dia kata kepada anak dia, janganlah kau menangis dan bersedih. Sebab aku nak mati. Tak payah sedih. Demi Allah. Aku tidak pernah meninggalkan jemaah di dalam solat selama 60 tahun. Masya Allah. Macam mana tuan-tuan kita nak lawat dengan ulama-ulama dulu kala? Dia orang semayang jemaah saja 60 tahun. Dia orang ada lah menatang ni? Dia orang tak ada tuan-tuan TikTok apa semua ni tak ada. Kita dok ada menatang ni, berapa banyak dosa kita tengok. Bangun bangun pagi buka Telegram dulu. Bangun pagi buka WhatsApp dulu. Sementara nak pergi semayang subuh tu, tengok TikTok tu. Sebelum tidur, tengok TikTok dulu. Yang dia ni pula, jangan kata TikTok pun tak ada. Tak apa pun tak ada. Ni. Satu. Yang dia orang ni pula, bangun tidur, Quran. Sebelum tidur, Quran. Tengah-tengah tidur, bangun. Quran. Hari ni ada orang mendakwa dia lebih alim daripada orang dulu. Hari ni ada ustaz mendakwa dia lebih alim daripada Imam Syafi'i, pelayar tuan-tuan. Alim-alim saya, waktu saya duduk di hotel tadi, saya tengok pegawai dia tudung tak pakai. Ah. Nak ambil kunci tu. Takkan nak pejam mata tak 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 tu. Api pi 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 rapo pi dia pula. Tu tak mana nak banding dengan Imam Syafi'i dia tengok apa kan? Tak? Do hotel, cuci-cuci badan sembahyang. Allahu akbar. Buka tali besen pula. Oi, bagus eh. Oi, oi bagus. Eh? Imam Syafi'i ada ke tali tu? Apa pun tak ada tuan-tuan. Mata ni jaga. Ah, boring lah. Buka radio lah. Buka radio pula. Lagu-lagu zaman lima an punya. Boring lah. Buka lagu sekarang. Duk dengar muzik tu saja daripada subuh sampai ke malam. Ulama dulu, radio apa pun tak ada. Telinga ni punya bagus. Tiba-tiba hari ni ada orang kata, dia lagi baik daripada ulama dulu. Pelik oh tuan-tuan. Nah. Ha, semayang jemaah pun tunggu jemaat. Yang kita duk baca ni Semayang jemaah dia 60 tahun tak pernah miss takbir yang pertama. Aku nak mati, aku jaga solat aku. Jadi tuan-tuan, tajuk kita malam ni senang ya. Persiapan Orang yang nak mati ni. Kehidupan orang yang mencintai kematian. Malam ni saya ambil satu ya. Solat. Jom. Kalau kita percaya yang kita akan mati. Kalau kita nak buat persiapan akan mati. Nombor satu malam ni. susah cerita banyak. Kita cerita tentang sembahyang saja. Sebab itu Nabi SAW sebut. Yaqidu syaitan ala qafihi ala qafiyah ra'si ahadikum idza huwa nama salasa uqat Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Bila kita tidur saja malam sat lagi ni malamlah sat lagi kita nak tidur apa yang berlaku kata Nabi asy-syaitan yaq'idu syaitan ikat badan kita ni dengan tiga ikatan Syaitan akan balut badan kita ni dengan tiga ikatan. Yang pertama dia kata ya dhribukum kullu uqdatin makanaha 'alaika lailun tawilun. Tuan-tuan, malam ni dapat satu benda sudah. Lailun tawilun. Malam masih panjang. Malam Masih Panjang Malam Masih Panjang Arab dia Laylon Tawilon Laylon Tawilon Laylon Tawilon Jadi malam ni dapat ni cukup Abang Ustaz Kazim baca apa? Laylon Tawilon Yang lain? Yang tu saja abang dapat Apa makna dia abang? malam masih panjang. Siapa yang kata tu abang? Syaitan. Bila syaitan kata abang? Bila kita tidur, bila sampai waktu pagi, bila sampai nak masuk subuh, syaitan akan cakap, Lailon tawilon, tidur. Malam masih panjang, tidur bro, tidur. Awal lagi. Setiap malam, Kak Leha, itu yang langsung tak sedar. Siapa Ali? Sahabat Nabi yang dijamin syurga. Siapa istrinya? Fatimah binti Rasulullah. Siapa bapa mereka? Siapa mertuanya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama le. Nabi Muhammad ada anak nama dia Fatimah. Nabi Muhammad ada menantu nama dia Ali. Ali siapa? Sepuluh sahabat yang dijamin syurga. Siapa Fatimah? Di antara perempuan yang menjadi penghuni syurga. Ketua wanita dalam syurga. Siapa Rasulullah? Rasulullah lah. Tuan-tuan tahu. Dulu sebelum Nabi Muhammad sampai kepada Madinah. Nabi buatkan masjid dekat Kubah. Dekat situ juga mula-mula Sayyidina Ali duduk sebelum masuk ke rumah, apa nama Madinah. Tuan-tuan tahu tak Nabi Muhammad apa dia buat? Assalamualaikum. Dia pergi rumah siapa? Rumah Ali. Dia pergi rumah siapa? Rumah Fatimah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasulullah Subuh tadi kamu bangun tak? Soalan Rasulullah kepada Sayyidina Ali. Kamu semayang tak? Bayangkan tuan-tuan. Sayyidina Ali tu sahabat. Sayyidina Ali tu budak-budak yang masuk syurga paling awal. Sayyidina Ali tu sahabat yang dijamin syurga. Anaknya pun anak Rasulullah. Tapi bapak dia Rasulullah tetap tanya. Semayang tak? Kalau kita jadi imam, balik kampung agak-agak mertua tanya. Kalau saya ni ustaz, balik kampung agak-agak mertua berani tanya. Kazim, bayang. Kalau anak kita tu DO, balik rumah agak-agak bapak tanya tak? Dah semayang belum? Kalau anak kita tu inspektor, agak-agak tanya tak? Anak inspektor perempuan, Dah semayang lah lah. Oh lela. Dah semayang lah. Ayah siapa? Ayah Lance Ah sudah tuan-tuan. Kebetulan ayah dia Lance pula. Dia inspektor. Toba lah home. Tak berani tanya. Nabi Muhammad tanya pada Ali. Sayyidina Ali tu tuan-tuan. Apa jawab Sayyidina Ali? Kalau Allah bangkitkan saya, saya bangkitlah. Itu jawapan dia. Nabi marah. Nabi keluar, Nabi tepuk di paha dia. Nabi tepuk paha Nabi keluar. Nabi baca satu ayat dalam Quran, manusia ni suka bantah. Manusia ni suka menjawab. Sayyidina Ali bila dengar Nabi cakap macam tu, oh sudah. Tak berani jawab dah lepas tu. Sebab hari ni ada orang cakap, hang tak bangkit subuh ke? Kan? Allah tak kejutkan saya, nah Jamalah. Saya memang tak sedar sungguh. Lah. Kamu tak, tak buat korban ke tahun ni? Allah takdirkan saya tak buat korban. Nak buat macam mana? Semua dia salahkan Allah. Allah ni, Nabi Muhammad baca tu. Sesungguhnya manusia ni banyak bantah. Kalaulah dia ingat kepada mati, dia tak bantah. Dia takkan bagi satu alasan Allah tak kejutkan saya. Allah tak datangkan saya rezeki. Allah tak bagi pada saya peluang untuk buat korban. Masa bila engkau? Awak dah tahu dah korban nanti akan berlaku 10, 11, 12, 13. Awak tahu korban akan berlaku? Bila awak tahu? Sejak 40 tahun dulu. Kenapa awak tak simpan duit? Exhaust awak boleh beli. Kereta nombor tiga awak boleh beli. Iphone, enam ribu awak boleh beli. Korban, lapan ratus setengah awak tak boleh bagi. Awak kata awak cinta pada Allah. Ada yang beli kasut sokan, lima ribu. Kasut dia, ada yang beli basikal, dua puluh lima ribu. Ada yang beli RXZ, empat puluh ribu. Tapi bila ajak masuk korban, 850, tak boleh bagi orang lain dululah. <laughs> dia gelap. Di mana yang tanda cinta pada Allah? Ustaz, saya tak mampu. Helmet awak, saya tadi duduk dekat hotel tu, bawah dia kedai helmet. Saya berhenti tengok. Cantik gila helmet ni. Ada orang beli ke mahal-mahal macam ni? Dalam hati saya jawab. Kalau tak ada orang beli, tak ada orang jual. Maknanya kalau ada kedai, adalah pelanggan dia masuk. Kalau harga helmet ribu-ribu, kenapa kita tak boleh berkorban untuk Allah sedikit? Malu kita tuan-tuan. Malu. Tiga bukan. Hari Ahad lepas. Tiga hari lepas. Betul? Datang satu makcik. Anak dia pimpin. Nak jumpa Ustaz Kazim. Saya pula ada lawatan ke sekolah saya. Pukul satu, satu sepuluh. Dekat Zohor lah. Baru boleh jumpa. Datang heret kaki datang lu. Stroke. Kenapa kak? Saya nak korban. Yang saya tak boleh lupa tuan-tuan, dia duduk cari duit tu. Duduk cari duit, susun seketul. sehelai, sehelai, sehelai. Dengan tangan terketar, lutut terketar, kepala pun terketar, nak buat korban. Habuan nak mati. Yang kita ingat ialah habuan nak hidup. Berah di rumah empat kampit. Peti ais. Bukan kata ayam mati. Ayam hidup pun ada dalam peti ais. Betul ketok-ketok-ketok ayam tu. Tahan sejuk. Sadentin. Lapan. Maggi. Sepuluh paket. Tepung. Sepuluh paket. Senang mak. Kalau jadi apa-apa. Makanan stok dah ada mak. Tapi untuk mati awak. Sebab tu bila kita tidur syaitan ikat kita. Dia ikat kita dan sepanjang malam dia cakap laylan tawil, tidur, malam masih panjang, tidur. Sebab tu kita nak lawan syaitan tu masjid masjid Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sejam sebelum masuk subuh. Itu tujuannya. Bila pagi-pagi dengan azan, memegak saja lah masjid ni. Aduh. Kena hantar surat bantahan ni. Ada setengah tak bantah. Tengah malam dia panjat dia potong wire speaker. Yang Tok Bilal, Allah Akbar, Allah Akbar. Pengurusi datang. Mic tak buka. Eh dah buka. Tekan, tolak, tekan, tolak, tekan, tolak. Buka, tutup, buka, tutup. Apa sal amplifier ni? Rupa-rupanya tuan-tuan. Mic empat di atas, semua dia potong. Ustaz pernah kena? saya cakap tu pasal saya kenal. Dia tak suka. Dengan azan itu, orang yang duduk di rumah bangun. Bila dia bangun saja tuan-tuan, terputus satu ikatan syaitan tadi. Bila dia sebut Allahu Akbar. Alhamdulillah, Alhamdulillahillazi ahyana ba'da amatana wa ilahin Alhamdulillah. Pukul lima aku bangun. Lima setengah aku bangun. Alhamdulillah. Setan buang satu ikatan putus. Dia pun ambil kain tuala. Masuk bilik air. Bila masuk bilik air tuan-tuan dia berwuduk. Putus satu lagi ikatan. Dia start motor ke dia tak start motor ke dia main semayang di sini kah? dia semayang di rumah ke Allahu Akbar tiga-tiga putus Maka orang yang telah putus tiga ikatan tadi, apa akan jadi kepada dia? Akan jadi kepada dia. Ingatan dia bagus, cergas jiwanya. Dan dia akan jadi orang yang kuat. Tetapi kalau dia tak buat satu, dia tak buat dua, dia tak buat tiga, orang ni akan jadi lemah dan malas. Tuan-tuan yang saya muliakan. Bagaimana nak bolehkan semayang awal? Bagaimana nak bolehkan kita ni boleh bangun awal? Supaya kita boleh jadi orang baik? Jaga semayang? Tuan-tuan yang saya muliakan. Dalam kitab sebut, seboleh-bolehnya tidur awal. Balik rumah ni tidur. Tapi sayang tuan-tuan. Pukul 12 tak tidur, pukul 1 tak tidur, pukul 2 tak tidur. Saya duduk satu hotel, bawah dia restoran. Tak tidur saya. Orang kuat menyimbang tu, naik ke atas. Yang masak pula, Bau naik ke atas. Lalah penuh. No. Bila lagu aku nak tidur. Pukul tiga tak tidur. Pukul empat tak tidur. Pukul dua tak tidur. Yang kita pergi Australia. Pukul sepuluh malam dah gelap. Enam malam dah tak ada orang. Lapan malam kereta sunyi sepi. Yang Australia. Yang England tuan-tuan. Bukan negara Islam. Senyap sunyi. Malam minggu baru ramai. Yang kita ni pula tuan-tuan Malam lagi hidup Kemudian kita bercita-cita Nak bangun malam lentilah. lah Yang kedua Bagaimana nak membolehkan kita semayang malam Insya Allah Tidur kailulah Sebelum zuhur 12.30 Tidur sekejap InsyaAllah Boleh bangun semayang malam yang ketiga, jangan buat kerja berat-berat sebelah siang. Kerja tak berhenti. Lama-lama bila malam, nganga. -ngang, langsung tak sedar. Yang keempat, apa yang perlu kita buat supaya kita ini senang bangun malam. Jangan makan banyak, jangan minum banyak. Bersederhanalah. InsyaAllah membolehkan bangun semayang malam. Dan yang terakhir tuan-tuan yang saya hormati. Kenapa saya nak ajak pada tuan-tuan semayang berjamaah? Kenapa saya nak ajak pada tuan-tuan semayang malam? Sebab saya duk jaga orang tua-tua lebih daripada 17 tahun. Saya ada pondok saya ada pondok orang tua 2005 sampai sekarang. Dan saya melihat kematian seorang demi seorang. Saya uruskan kematian mereka seorang demi seorang. Bulan Ramadan baru ni ada empat orang. Minggu lepas ada seorang. Maklumlah orang tua-tua. Ada seorang perempuan. Nama dia Hajah Ainon dia duduk di sekolah saya daripada tahun 2005. Suami dia lumpuh. Suami dia jaga masjid. Nak pergi semayang di masjid, orang mabuk langgar dia. Langgar lari. Badan dia ada besi, pinggang dia, tulang dia patah, kaki ni besi, tak boleh berjalan daripada 2005 sampailah dia mati sebelum covid suami dia dia bela suami dia berbelah belas tahun tak pernah tinggalkan suami dia jangan kata Kuala Lumpur Ipoh pun dia tak pernah keluar kerja dia berbakti pada suami dia yang lumpuh bila suami dia mati saya bawa dia mai ke Kuala Lumpur dia tengok KLCC, dia tengok bayangkan tuan-tuan 15 tahun tak pernah keluar daripada pondok. Saya bawa dia pin umrah. Tu nama dia Haja Ainun. Dan dia mati Ramadan yang lepas. Apa amalan dia? Amalan dia tiap-tiap malam semayang malam. Tiap-tiap malam baca Quran. Dia kata Ustaz, saya ni nak mati. Saya tak mau fikir apa dah. Saya tak mau dah. Rumah ada, kereta ada, semua tinggal ke anak. Dia duduk di surau, duduk di pondok. Sampai akhir hidup dia. Dan dia pula kena kanser. Enam bulan saja. Tiba-tiba kena kanser. Dia kata, Ustaz, saya reda kalau Allah nak ambil saya sebagai kanser. Hari dia terakhir, tuan-tuan, saya pi rumah dia. Saya pi ke pondok dia. Saya tak tengok pondok dia. Saya tak masuk pintu dia. Saya duduk kat tepi sini. Aja. Buat apa? Ha, ah, Ustaz. Tak ada buat apa. Baca Quran sikit. Sementara nak tunggu zuhur. Okey, okey. Aja sihat. Alhamdulillah. Dah makan belum? Belum. Jangan lupa makan. Ubat. InsyaAllah. Okey aja saya balik dulu. Baik. Sebelum Zuhur. Subuh dia baca Quran. Jiran sebelah pondok dia dengar dia baca Quran daripada tiga setengah pagi. Lepas semayang subuh meninggal. Bayangkan tuan-tuan pengakhiran dia baca Quran. Pengakhiran dia semayang subuh. Selesai masalah. Yang dia dah selesai. Yang kita. Wallahu a'lam. Sebelum dia meninggal seminggu. Orang KL ni. Perempuan. Anak dara. Belum kahwin. Kena kanser. Dia kata ustaz. Sebulan saya nak duduk. Di Al-Barakah Manjui. Saya nak mati sini ustaz. Saya nak mati, saya nak ibadat, saya nak duduk dalam bulan puasa, saya nak kiam mulai setiap malam, saya nak tengok, saya nak buat ibadat. Silakan. Bila bagi nasi, makan satu suap, letak. Akak nak apa? Kami buat. Saya kata pada makcik-makcik pondok, apa yang dia nak makan, bagi makan. Dia tak larak sangatlah. Dia pun telefon ustaz sahabat kita dalam wad. Ustaz, sahabat kita meninggal. Saya balik dari KL, uruskan jenazah dia. Pagi saya sampai, saya buka, tutup muka dia. Seletak balik tuan-tuan. Bila saya muka selendang dia tu, cepat-cepat seletak balik. Kenapa Ustaz? Sebab saya tak pernah tengok mayat yang tersenyum macam tu punya cantik. Saya uruskan mayat saya tak ingat berapa banyak saya urus mayat tuan-tuan. Tapi bila saya tengok yang tu, saya rasa dia masih hidup duk senyum tuan-tuan saya tak berani. Seolah-olah saya tengok orang hidup, saya tak berani tengok lama-lama. Ya Allah, manisnya muka dia, tersenyumnya wajah dia tuan-tuan Oh... Kalaulah aku yang mati ni seronoknya, Ya Allah. Tuan-tuan tahu, dia kanser tulang. Datang semayang jemaah naik wheelchair. Setiap waktu tak tinggal. Kanser tulang kan, repuk habis ni. Tetap datang semayang. Kita bukan kanser. Kita bukan lumpuh. Kita sihat. Badan kita kuat. Datanglah semayang berjemaah di masjid. Kita sihat. Bangunlah semayang malam. Supaya Allah naikkan darjat kita. Saya tutup ceramah saya ni dengan ada benda yang Tuhan nak bagi. Cuma kita ni rugi kalau kita tak perasan benda tu Allah nak bagi kat kita. Saya selalu cakap pada tuan-tuan, masalah sakit saya. Orang selalu tanya saya, Ustaz, Ustaz dah lima puluh lebih. Tapi Ustaz buat kerja macam orang muda. Saya buat kerja macam orang muda sebab saya nak tidur. Saya hanya tidur di dalam kereta. Jadi kalau saya orang KL jemput, saya datang. Yelah orang bagi sagu hati Ustaz datang Tak bagi sagu hati pun saya datang Sebab saya nak tidur Orang jemput saya ke Pahang Jauh pun saya pergi Sebab saya nak tidur Saya dapat tidur dalam kereta saya tu Satu jam, dua jam Nikmat yang besar bagi saya Sebab Sebab saya tak tidur malam Lebih daripada 15 hari Bukan bulan, bukan. 15 tahun. Saya dah buat rawatan macam-macam tuan-tuan untuk menidurkan saya. Doktor kata tak payahlah. Kalau awak sihat, awak tak jejas apa, awak boleh kerja maknanya tidur tu tak ada masalah pada awak. Tuan-tuan saya duduk macam ni. Datang doktor. Suruh so, bagi tidur. Tak tidur. Telan ubat tidur. Tak tidur. Lama-lama saya terima satu hakikat. Sebenarnya Allah tak bagi saya tidur malam. Supaya saya bangun semayang malam. Bertobat pada Allah. Bertobat pada Allah. Buat semayang banyak-banyak. Quran banyak-banyak. Saya terima benda tu. Saya tak pernah marah pada tidur. Saya tak pernah maki pada tilam. Tak pernah maki pada bantal. Tak pernah maki. Tak ada, tak ada tetapi sayalah jadi orang yang paling bodoh. Kalau saya tak boleh tidur tapi saya tak bangun malam. Kalau saya jaga-jaga tengah malam saya tak baca Quran. Saya orang paling bodoh. Sebab Tuhan jadikan saya macam itu untuk saya semayam mencari syurga, mati dengan baik. Jadi abang-abang pun saya rasa ada yang penyakit macam saya. Ada yang boleh tidur pukul 3 pagi terjaga. Bangun terus. Jangan nak tidur juga mengantuk. Jangan. pergi mayang. Kodok balik yang mana belum kodok. Ada yang tengah-tengah malam mimpi. Ya Allah, apa pula mimpi ni? Pergi tidur. Tak payah. Pergi semayang. Sembah yang lah tuan-tuan. Jadi saya yak dua benda ni. Kalau kita yakin bahawa kita mati. Jangan tinggalkan salat. Jangan tinggalkan jamaah. Jangan tinggalkan subuh dan seboleh-bolehnya buatlah semayang malam. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain masa tuan-tuan. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wa bilai taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.